Assalamualaikum dan hai semuanya. Kembali lagi ke channel saya, Jusrin Rain. Oke, dalam video ini saya akan berkongsikan berkenaan dengan objek buatan manusia yang paling jauh dari bumi, yang telah mengembara jauh dari sistem surya kita pada masa ini. Kamu rasa-rasa apa objek itu? Satelit, robot tanpa pemandu yang berjalan di mari, bekas kekasih kamu, atau orang yang pernah kamu sakiti? Apapun, objek ini adalah binaan NASA sendiri, dan objek ini telah mengembara jauh dari sistem surya kita. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. MDS, we have ignition, we have a liftoff. Roll program is in on time. Vehicle responses. Pada 5 September 1977, NASA telah melancarkan kapal angkasa pengembaraan tanpa pemandu yang dinamakan sebagai Voyager 1. Kapal angkasa ini menerima arahan rutin dan menghantar data-data kembali melalui Deep Space Network ke bumi. Sangat mengagumkan, bukan? Ya, memang mengagumkan. Kapal angkasa lepas Voyager 1 ini ialah sebuah kuar angkasa yang seberat 722 kg. Voyager 1 ini dilancarkan ke angkasa 44 tahun yang lalu dengan tujuan hanya untuk meneroka ruang angkasa planet-planet yang ada dalam sistem solar kita. Voyager 1 ini tidak mendarat di mana-mana, tapi Voyager 1 ini akan terus mengembara tanpa henti untuk mengkaji sistem luar surya yang berdekatan dengan dia. Voyager 1 bergerak dengan kelajuan 17 km sesaat, dan tanpa misi pelancaran Voyager 1 ini, mungkin pada hari ini kita tidak akan dapat gambaran jelas berkenaan dengan planet yang kita tengok di buku teks, internet, dan lain-lain lah. Mungkin kita belum lagi mempelajarinya saat ini. Sebab selain daripada teleskop, gambar-gambar di planet luar angkasa juga diambil melalui kamera yang dipasangkan pada Voyager 1 ini. Dan jarak Voyager 1 ini dengan bumi sekarang adalah 22 bilion kilometer, dan Voyager 1 masih mengembara hingga ke hari ini. Bagaimana pula penghantaran data daripada Voyager 1 tuh diantar ke satelit NASA di bumi? Oke, penghantaran data daripada Voyager 1 ke bumi adalah sepantas kelajuan cahaya. Kelajuan cahaya bukan slow ya, dia memang laju. Oke, coba kita tengok kelajuan cahaya tuh. Kelajuan cahaya dari matahari yang ke bumi. Begitulah kelajuan dia, atau dinamakan sebagai speed of light. Macam kamu guna telefon untuk on call dengan crush kamu, tapi call yang guna kredit lah, bukan yang free, bukan yang guna WhatsApp call lah, sebab dia ada delay. Pengantaran data dari Voyager 1 ke bumi dalam speed of light akan mengambil masa sebanyak 22 jam 9 menit 56 saat. Kenapa selambat itu? Satu saja faktornya, sebab jarak. Di manakah Voyager 1 sekarang? Oke, pada 2013 para saintis di NASA yang merupakan pemilik kapal angkasa tersebut berbelah bagi dalam merumuskan sama ada Voyager 1 ini benar-benar telah melepasi sempadan sistem solar. Sesuatu yang pasti dan dipersetujui ialah kapal angkasa itu kini berada di suatu tempat yang tidak dikenali dan tidak pernah diterokai oleh manusia. Oke, sempadan sistem solar diukur dengan mengesan jarak terakhir pancaran partikel magnetik matahari yang sampai ke Voyager 1. Dan pada ketika ini, Voyager 1 telah berada di ruang interstellar, dalam kata lain di ruang antara bintang, dan ia telah melepasi sempadan sistem solar. Boleh dikata kalau Pluto paling jauh, dia lagi jauh dari itulah. Voyager 1 kini menjadi objek buatan manusia yang pertama yang berjaya mengembara ke luar dari sistem matahari dan memasuki yang dipanggil ruang angkasa interstellar. Para saintis juga menjangkakan dalam tempo 7 tahun dari sekarang, generator plutonium yang menghasilkan tenaga elektrik sebagai kuasa penggerak Voyager 1 ini akan berhenti menghasilkan tenaga. Dan dalam masa yang sama juga, apa yang berlaku ialah transmitter Voyager 1 ini akan terpadam dengan sendiri dan akan berhenti menghantar pulang data ke bumi lah. Segala apa yang maklumat yang dia dapat, dia tidak akan dapat antar lagi ke bumi sebab dia sudah shutdown.